Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kembali lagi ke channel saya, Muhammad Amir. Okey, hari ini saya akan membuat review ke Malaysia Airlines Airbus A330 seri 300. Okey, diperbuat daripada Phoenix model dengan bertemakan warna Harimau Malaya Negaraku. Dan buat pengetahuan anda, ini adalah skala 1/400 dengan nombor registrasinya adalah 9M-MTG. Okey, dia lebih kurang sebagai, kalau kereta tu plate number kereta lah. Okey, ni nombor pendaftarannya, dia bahagian tepi. Okey, ini kotak bahagian tepi. Bahagian tepi dengan nama dia. Okey, logo Malaysia Airlines dan penerangan scale dia. Okey, sama juga. Dan kita lihat di belakang adalah logo Persatuan Bersepah Malaysia ataupun FAM. Ini logo Malaysia Airlines, nombor registrasinya, scale dan nama dia Harimau Malaya. Okay. Kita play out, kita salah sebut pula. Okay. Dan nama pesawat ini. Okay. Anda boleh lihat dia punya box art cukup cantik. Jom kita nyah kotak. Okay, kita lihat ni adalah packaging biasa ya. Packaging biasa untuk melindungi model pesawat kita ni. Jom kita buka. Sebenarnya saya dah lama beli, dari bulan 1 ke bulan 2 dah ada, tapi cuma malas nak buat review. Okay, sekarang ada kerajinan, tapi tak apa. Sebelum ada lagi orang yang membuat review tentang model pesawat ini. Okey, inilah dia model pesawat. Kita lihat detail dia yang cukup bagus. Okay, dengan warna dia warna kuning, okay, yang bertemakan Harimau Malaya, dan juga gabungan dengan warna negaraku cukup padan. Okay, walaupun anda nampak pelik, tapi cukup bagus lah. Okay, di depan dia, okay, ni bahagian depan dia, okay, harimau, okay, logo FAM. Anda boleh lihat ini adalah logo Malaysia Airlines, dan juga anda boleh nampak bendera Malaysia. Okay. Dan livery ini melambangkan, bahagian belakang ni ia melambangkan jalur gemilang, okay, bendera Malaysia. Dan logo yang cukup ikonik buat rakyat Malaysia, iaitu wow bulan, okay, dengan gabungan warna merah dan biru. Okay, cukup bagus. Dan dia juga mempunyai detail kecil yang bagus, yang kecil, okay, seperti antena Wi-Fi dome. Okay, mungkin ni light beacon. Okay, antena lagi, juga antena. Di belakangnya adalah APU. Di bawah pun juga ada antena. Okay, detail yang kecil yang telah diincludekan oleh syarikat pembuatan Phoenix model. Okay, bawah dia adalah pintu landing gear. Dia punya landing gear boleh berpusing ya. Okay, model standard lah untuk model Phoenix model ni, dia boleh berpusing, rotate. Okay, cuma satu je komen saya, iaitu dia punya logo FAM agak gelap, tapi saya rasa besi lain pun, jersey wing pun lagi bagus sebenarnya. Tapi ni pun ok juga. Dan kita akan buat perbandingan. Tunggu sebentar. Ok, jom kita bawakan Malaysia Airlines Airbus A330 seri 300. Ok, registrasi yang sama juga. Ok, 9M-MTG. Kita lihat dia punya perbezaannya adalah cuma livery saja. Ok, cuma detail antena dia sama juga, ada juga antena yang kecil.
Contohnya kita bawakan model yang agak lama juga. Okey, jom kita bawakan Airbus A330 segi 300 9mm KD. Dia keluaran Phoenix juga, tapi dia dikeluarkan lebih lama. Okay. Dia dikeluarkan pada tahun 2011. Okay, seperti yang dilihat di bahagian detail cukup bagus, cuma dia tidak mempunyai detail kecil seperti dua model yang ini yang saya telah tunjukkan. Dia tidak mempunyai antena dia, antena walaupun maupun Wi-Fi dome, cuma basic saja, tapi ini pun sudah cukup cun, cukup menarik. Jadi apakah pandangan anda? Anda suka yang lama atau yang baru? Okey, sila komen. Okey, setakat itu saja untuk video saya untuk hari ini. Okey, pada pandangan saya model ini cukup bagus. Okey, detail dia cukup bagus. Okey, tidak ada cegat celah lah, tapi cuma ada sedikit, iaitu warna pada logo agak gelap, dan juga mungkin di bahagian sini mungkin tidak tepat, tapi saya tidak apa-apa kisah. Okey, asalkan detail dia cukup bagus, saya sudah berpuas hati. Okey, cukup setakat itu saja untuk video saya untuk hari ini. Okay, jangan lupa like dan subscribe video saya. Okey, ajak rakan-rakan anda untuk subscribe. Okey, setakat itu saja untuk hari ini. Selamat malam dan selamanya Harimau Malaya.